Geng, korang tahu tak sekarang Malaysia dah ada pesawat ringan sendiri Apa dia? Heron 8 eh? Malaysia bakal jadi kuasa besar tenaga di ASEAN Ha, korang nak tahu tak? Sekarang ni Malaysia tengah all out tau Nak jadi penjana tenaga utama Malaysia akan ada tenaga nuklear menjelang 2050 So, Menteri Ekonomi Malaysia Rafizi Ramli mengumumkan yang tenaga nuklear akan dimasukkan ke dalam sumber tenaga rasmi Malaysia. Guys, korang tahu tak yang Malaysia bakal ada spaceport sendiri? Yes! Tempat pelancaran roket pertama di Asia Tenggara bakal dibina di negara Pahang dalam masa 3 ke 5 tahun lagi. Wah, gimana ni geng? Perasaan yang selalu menghina, yang selalu mencaci negara Malaysia geng. Pastinya akan tambah panas dan ketar ketir geng. Geng, kenapa? Karena negara Malaysia sudah menciptakan hal-hal baru 2025 ini, geng. Ya. <kemonos> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng Berjumpa lagi bersama saya Iki Gimana kabar-kabar saudara-saudara sahabat-sahabat saya Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja Dilindungi oleh Allah Subhanahu di Dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang Amin ya rabbal alamin Oke yang seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngeriksan beberapa video Yang telah di yang telah di tag maupun yang telah terjumpa di tiktok Dan di video kali ini, ikinya akan ngerjakan sebuah video yang sangat menggemparkan di Asia ya gengnya. terutama di Asia Tenggara dulu lah, gak kayak gitu ya geng, ya. Kenapa ikinya bisa belum begitu? Dulu Proton Saga, kini Malaysia boleh berbangga dengan Hero 8 geng. Nah, nah. Dan bukan cuma Hero 8 saja yang dikitakan oleh negara Malaysia ini geng. Dan Malaysia akan menciptakan kuasa besar uh, apa namanya nuklir apa nuklir kayak gitu ya geng ya yang pertama kali di Asia Tenggara geng Malaysia selalu negara Malaysia menjadi tujuan pusat geng negara kita apa tentang korupsi tentang tawuran tentang demo tentang bu, bungli apa lagi geng banyak geng negara Malaysia banyak pencapaiannya apakah kita tidak bisa mencontoh ketertiban negara Malaysia geng? Apa kita tidak bisa? Apakah kita selalu menghina? Eh, negara Malaysia negara kecil. Eh, negara Malaysia des. Negara anu apa dan lain sebagainya. Apa, apa hak tukang klaim dan lain sebagainya? Hei, kalian hina, kalian maki Malaysia makin melangit bos. Malaysia makin dikendang di dunia bos. Malaik, nama Malaysia makin memuncak bos. IQ orang Malaysia makin tinggi bos. <laughs> Jadi apa menyebabnya? Ya, karena mereka sadar. antara perubahan dan mentaliti mereka rakyat-rakyat Malaysia ini terus ditingkatkan tidak seperti kita sekarang lihat apa anak-anak muda kita malah joget-joget bos <laughs> di sekolah joget-joget gak usah berlama-lama geng tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa jom kita simak dulu bersama-sama namun sebelum simak jangan lupa dulu dong geng sokong channel ini dengan cara apa subscribe like comment and share nya apa pun dia komen di bawah janji jangan bergaduh oke kita simak dulu videonya next Berpandukan sedikit maklumat berkaitan penghasilan pesawat pertama Malaysia, Astro Awani terbang ke Subang bagi melihat sendiri usaha yang bakal tercatit dalam tinta sejarah negara. Lokasinya benar-benar strategik, betul-betul di hub aeroangkasa angkasa negara, kawasan yang akan terus pesat membangun dengan penerokaan idea dan teknologi baru. Kalau tahun 1985 dulu, Malaysia berbangga dengan lahirnya Potong Saga. Selepas ini, Malaysia boleh berbangga juga dengan Heron 8, pesawat ringan ciptaan Malaysia. Wow. Pembinaan Heron 8 adalah hasil usaha syarikat tempatan Delta Aerospace yang sejak beberapa tahun lepas terlibat aktif dalam industri aeroangkasa. Ketua Pegawai Eksekutifnya Michael e. Roach berkata Heron 8 merupakan seaplane yang mampu memuatkan enam penumpang dan dua juruterbang pada satu masa. Pesawat itu mampu terbang pada kelajuan 145 knot atau 270 km sejam dengan jarak penerbangan sehingga 1,400 km dan mampu membawa beban lebih 2.7 tan. Ia juga boleh digunakan dalam operasi mencari dan menyelamat di udara, rondaan maritim, pelancongan dan untuk ketenteraan. We're expecting uh, to fly it hopefully end of May This year. This year. Okay. Um, we may be taking it to Lima, but uh, the cost of doing that at the moment is, is a little bit prohibitive for a company our size, to be honest. Um, but we would like to put it there. Heron 8 kini hanya menunggu kelulusan pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia, CAAM, sebelum boleh melancarkan penerbangan pesawat berkenaan. Projek seperti ini yang akan diperlukan untuk bergerak ke depan. Saya senang untuk mengatakan bahawa bukan hanya kita yang melakukan kapal. Uh, a lot of young teams out there now doing drones e uh, very early days. But they're they're going for it. they're attempting it. and to me that's fantastic because uh, with the right encouragement the right financing they'll achieve it because engineers in Malaysia are as good as anybody else Jelas Michael Heron 8 hampir 100% dihasilkan anak tempatan cuma beberapa bahagian diimport terutamanya melibatkan enjin pesawat Selain Heron 8, Delta Aerospace juga menghasilkan pesawat kecil dua penumpang, Bore, yang akan dipasang oleh jurutera penerbangan tempatan. Bagi anak muda, jurutera yang sama-sama membangunkan siplin, mereka bangga kerana bakal menjadi sebahagian daripada pencipta sejarah negara. We are extremely grateful. We are really proud that that we have been given this really rare opportunity to be involved in aircraft design and manufacturing for for seaplane especially so we have the full confidence that we can make a good progress in in delivering this delivering this aircraft under Malaysian laporan Ridaudin Daud dan juru kamera Farid Rahman untuk Astro Awani Geng, korang tahu tak sekarang Malaysia dah ada pesawat ringan sendiri Apa dia? Heron 8 yeah. uh, Heron 8 ni saya nak sembang sikit lah Okay First Heron 8 Dia boleh muatkan dalam 8 orang Dalam tu eh, Untuk 6 passenger 2 pilot Aa, dan untuk um, jarak dia, nak pergi tu berapa jauh boleh pergi? Dalam 1,400km. Untuk kelajuan dia pula, dalam 145 knot ataupun sama dengan 270km per jam. So, ini adalah pesawat ringan Malaysia ni. Mungkin ada yang tanya, kan nak buat untuk apa? Ha, mungkin boleh jadi untuk pelancongan mungkin boleh jadi untuk misi pencarian ataupun untuk ketenteraan ke apa ke so untuk hero 8 ni bagi saya sebagai rakyat Malaysia sangat banggalah ada sebiji pesawat yang buatan daripada Malaysia tuan -tuan. lupa nak selit dia punya berat boleh angkat dalam 2.7 tan je ha, so korang sebagai rakyat Malaysia korang bangga ke tak kita dah ada pesawat ringan buatan sendiri Malaysia bakal jadi kuasa besar tenaga di ASEAN Haa, korang nak tahu tak? Sekarang ni Malaysia tengah all out tau Nak jadi penjana tenaga utama Dah bukan setakat tu je, kita sekarang dah bekalkan lebihan elektrik dekat negara jiran tau So Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim dah arahkan Premier Sarawak, Abang Jo Untuk bekalkan tenaga elektrik ni ke selatan Filipina Bekalan ni datang daripada beberapa loji jana kuasa dekat Sabah dan Sarawak Termasuk loji jana kuasa kitaran gabungan turbin gas dekat Miri Total kapasiti dia sampai 2000 MW tau Sarawak ni pun tengah kaji tau teknologi gas sintetik ni untuk hasilkan lebih banyak tenaga. So maknanya kita bukan je bekalkan tenaga tau tapi kita juga cipta inovasi baru dalam industri tenaga. Tapi kenapa semua benda ni penting? So Malaysia sekarang ni tengah fokus nak jadi hub tenaga ASEAN tau. Terutama dalam tenaga hijau yang lebih mesra alam. Salah satu dasar utama yang tengah berjalan Dasar Tenaga 2040 Dasar ni nak pastikan Malaysia ni Berdikari dalam tenaga Di mana mengurangkan kebergantungan Pada bahan api fosil Dan tingkatkan pelaburan dalam tenaga boleh baharu So cuba korang bayangkan Satu hari nanti Malaysia ni bukan je boleh jana tenaga sendiri Tapi boleh jadi pembekal utama Kepada negara-negara lain oh, Selarilah dengan ayat Dekat masa depan Siapa yang kuasai tenaga Dialah yang berkuasa So korang rasa benda ni boleh jadi realiti tak? Ha, cuba korang komen sikit Malaysia akan ada tenaga nuklear oh. menjelang 2050? Nuklil, gang. Nuklil. So, Menteri Ekonomi Malaysia, Rafizi Ramli mengumumkan yang tenaga nuklear akan dimasukkan ke dalam sumber tenaga rasmi Malaysia dalam rancangan Malaysia ke-13 ataupun REEK 13 So, tenaga nuklear akan bantu Malaysia mencapai pelepasan karbon sifar menjelang 2050? kos operasinya lebih terjamin sebab harga dia tak bergantung turun naik macam harga pasaran seperti gas dan arang batu. So, pembinaan loji nuklear ni adalah secara reaktor kecil-kecilan SMR di mana ia lebih kecil, selamat dan kos yang lebih kecil untuk digunakan. So, projek yang dilaksanakan pihak swasta dan kerajaan hanya akan memastikan kerangka kerja tenaga nuklear Malaysia ni mematuhi peraturan antarabangsa. So, macam semua tahu Malaysia memang ada agensi nuklear Malaysia sendiri yang di mana ia menjalankan R&D Research and Development untuk penyelidikan tenaga nuklear. Malaysia ada menubuhkan Malaysia Nuclear Power Corporation pada tahun 2011. Guys, korang tahu tak yang Malaysia bakal ada spaceport sendiri? Yes! tempat pelancaran roket pertama di Asia Tenggara bakal Loket di Bina di negara Pahang dalam masa 3 ke 5 tahun lagi. Projek ni bukan kecil-kecil ya, siap boleh cipta lebih 2,300 peluang kerja baru. Yang lagi best, lokasi ini dekat garisan nekata, tulis pelancongi di pantai timur negara kita yang memang ideal untuk lancar roket ke angkasa lepas. Baru-baru ni syarikat Pahang siap tandatangan letter of intent dengan syarikat besar dari China iaitu China Great Wall Industry Corporation untuk kerjasama strategik ini. Plan seterusnya pula nak bangunkan Aerospace City dekat Gebeng, Kuantan dan juga Pekat. Lepas ni Malaysia bukan setakat famous dengan nasi lemak tapi famous dengan roket juga. Kau rasa macam mana? Excited tak? Wah, gimana ni geng? Perasaan yang selalu menghina yang selalu mencaci negara Malaysia, geng. Pastinya akan tambah panas dan ketar-ketir. Geng, kenapa? Karena negara Malaysia udah menciptakan hal-hal baru, 2025 ini geng yang menggemparkan Asia Tenggara. Mungkin salah satunya di Malaysia ya, gengnya tentang roket. Mas, kan Indonesia juga pernah ada membuat pesawat. Ya, dulu namun tidak didukung oleh pemerintah kita. Kalau di negara Malaysia ingin membuat ini anak mudanya, anak bangsanya, pasti disupport, pasti didukung. Itulah negara Malaysia berbeda dengan negara kita kayak gitu geng ya. Jadi apa kesimpulannya di sini? Ya kesimpulannya kalau hal-hal uh, apa namanya tidak merugikan ke negara kita sepertinya support buat uh, para pejabat-pejabat ini kayak gitu geng ya. Dia tadi seperti roket kayak gitu geng ya yang akan membuka peluang pekerjaan untuk masyarakat Malaysia. Udah tahu geng di Malaysia ini gudangnya peluang pekerjaan geng. Makanya dari Indonesia, Filipina, Bangladesh, uh, Myanmar di mana-mana negara udah berkumpul di negara ini geng karena banyaknya peluang pekerjaan kayak gitu geng ya jadi apa ya harusnya kitanya bisa mencontoh negara Malaysia yang pesat seperti itu geng bayangkan di Asia Tenggara geng negara Malaysia ya tentunya bangga para netizen Malaysia namun netizen Malaysia bangga namun netizen Konoha akan ketar-ketir geng akan kepanasan, akan tambah iri hati, geng. Wah, Malaysia Des bisa buat kayak gini. <laughs> yang selalu kalian hina malah membuat gempar. Oke, okay, geng. Mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video ini. Terima kasih banyak buat kalian yang like, comment, and share-nya. Apa pun benda, silahkan komen di bawah. Ikinya pamit undur diri dulu ya, geng. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye-bye.